Hey kids, let's learn ABC with Teeny and Weeny. A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Egg. F. Fish. G. Giraffe. H. Hat. I. Ice cream. J. Jug. K. Kite. Lamp. M. Mango. N. Nest. O. Owl. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Snail. T. Tomato. U. Umbrella. V. Van. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yetch. Z. Zebra. Bye-bye.